bulan Muharram ni apa kisahnya sedikit yang kita nak lihat. Pengertiannya bulan ni, kalimah harrama tadi tu, bulan yang sejarahnya sebenarnya daripada zaman Arab Jahiliyah lagi, masuk saja dalam bulan ini diharamkan peperangan dan pertumpahan darah. Dan itulah yang saya baca dalam mukadimah awal tadi ayat Quran yang dibaca dalam surah Al-Baqarah ayat 217, yang mereka menanyakan pada Rasulullah tentang bulan-bulan yang haram peperangan di dalamnya, dan termasuk dalamnya adalah bulan Muharram. Dimuliakan. Daripada zaman dulu lagi, orang Arab Jahiliyah sendiri telah memuliakan bulan ini, bulan yang diharamkan padanya peperangan. Namun terjadi dalam ayat dibaca tadi, berlaku pembunuhan. Ada kisah yang berlaku, artinya orang kafir Quraisy mati dibunuh ketika itu, yang namanya Amru ibnu Hadrami dibunuh oleh Abdullah bin Jahsy al-Asadi. Yang Muslim nama Abdullah al-Jahsy ini membunuh berlaku. Jadi kaum Quraisy ketika itu menghina, mengejek-ngejek, dan telah membawa berita bahawa umat Islam telah melanggar larangan ini. Dan datanglah ayat Allah ni cerita, ya kamu bertanya Rasulullah tentang bulan yang haram itu, tetapi yang lebih besar daripada peperangan dalam bulan haram ni ialah menghalang orang untuk beriman, menghalang orang untuk ke Masjidil Haram. Itu lebih besar lagi daripada apa yang terjadi, yang dibuat oleh seorang lelaki Muslim ni, Abdullah Jahsy ni, rupanya kecil berbanding kejahatan kaum musyrikin yang menghalang orang untuk beribadah, untuk solat, untuk pergi ke Masjidil Haram. Ini cerita daripada ayat yang panjang. Ayat itu sebenarnya pada satu ayat, ayat 217, yang menceritakan tentang bulan yang haram, bulan diharamkan peperangan ini, dan kisahnya adalah bulan Muharram yang kita berada sekarang. Ya. Jadi dalam bulan Muharram ni insya-Allah kita akan fokuskan catatan-catatan peristiwa. Masuk saja bulan Muharram, oleh kerana kita dah mula masuk cerita Muharram ni, masuk saja bulan Muharram kita akan temui banyak catatan kisah-kisah yang hebat. Ini akan kita perkatakan insya-Allah. Ya, dan saya mengesyorkan kita dapatkan buku yang dikarang oleh Dr. Engku Ahmad Zaki hafizahullah taala ni, sirah bulan hijrah ni kita pada sesedara tuan-tuan puan-puan di rumah cari dapatkan buku, satu buku yang ianya menghimpun sejarah-sejarah yang terjadi dalam bulan hijrah dan juga kelebihan bulan dan hari. Ini juga sebuah buku lagi yang mana menceritakan tentang kelebihan bulan-bulan dan sebagainya. Jadi termasuklah bulan Muharram yang diperkatakan ini ada ceritanya dan ada amalan-amalan yang kita nak amalkan di dalamnya. Ya, baik. Jadi sudah tentulah dalam bulan Muharram ni kita akan temui satu hari namanya hari Ashura. Apa tu hari Ashura? Hari Ashura ialah hari yang kita makan bubur Ashura. La ilaha illallah. Makan lagi kerja. Bubur Ashura. Bubur Ashura belah Kedah rasanya lain, belah Kelantan rasa lain, belah Johor rasa lain, belah Pahang rasa adakah hari Ashura semata-mata cerita bubur Ashura ni yang kita nak cerita ni? Ya, dan ini yang nak fokus saya tu bawa pada sebagaimana diajukan tadi, apakah kisah yang terjadi dinukilkan dalam keterangan ini, peristiwa yang terjadi dalam bulan Muharram ni, lebih-lebih lagi pada tanggal 10-nya. Ya, yang pertama sudah tentulah peristiwa besar bulan Muharram ni ialah permulaan takwim Islam dalam kalender hijrah, yang ianya bermula di zaman Sayyidina Umar Al-Khattab yang menyusun takwim Islam ni, kalender Islam. Tahun baru bermula daripada peristiwa hijrah Nabi. Ya. Kemudian hari yang nama Ashura ni, kalimah Ashura ni hari yang ke-10 dalam bulan Muharram. Ya, pengkisahannya akan kita perkatakan secara detail. Cuma dicatatkan di sini apakah peristiwa yang terjadi pada tanggal 10 Muharram tersebut. Disebut ialah Nabi Adam bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Idris diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala ke langit. Nabi Nuh diselamatkan oleh Allah keluar daripada perahunya, bahteranya sesudah bumi ditenggelamkan selama 6 bulan. Bumi ini tenggelam. Ya, keluar dia dengan selamat pada tanggal 10 Muharram. Kemudian Nabi Ibrahim diselamatkan oleh Allah dari kejahatan Raja Namrud. Namrud bakar Nabi Ibrahim, keluar dengan selamat. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ianya pada tanggal 10 Muharram. Kemudian diturunkan kitab Taurat kepada Nabi Musa. Nabi Yusuf dibebaskan dari penjara. Nabi Yaakob yang mana matanya hampir buta yang kerana kesedihan kehilangan anaknya, dipulihkan kembali matanya juga pada tanggal 10 Muharram. Nabi Ayub Allah sembuhkan penyakit yang ditanggungnya
sakit Nabi Ayub yang begitu dahsyat, disembuhkan juga pada tanggal 10 Muharram. Nabi Yunus keluar daripada perut ikan. Nama perut ikan tu ikan Nun. Ikan paus, bukan ikan patin ya. Ni orang Pahang ni patinnya. Ya, ikan Nun, ikan paus. Diselamatkan. 40 hari 40 malam Nabi Yunus berada dalam perut ikan ni, keluar dengan selamat juga pada tanggal 10 Muharram. Laut Merah terbelah, kemudian menenggelamkan Firaun. Diselamatkan Nabi Musa juga pada tanggal 10 Muharram. Nabi Daud diberi keampunan oleh Allah di atas kesalahan. Nabi Daud dah buat kesalahan, Allah beri keampunan juga pada tanggal 10 Muharram. Nabi Sulaiman dikurniakan kepadanya kekuasaan kerajaan yang besar dan diberikan pada tanggal 10 Muharram. Dan didetailkan lagi dalam keterangan kitab ini, diciptakan alam ini pada tanggal 10 Muharram, diturunkan rahmat, turun hujan yang pertama diturunkan juga pada tanggal 10 Muharram. Allah jadikan arash, Luh Mahfuz, alam seluruhnya, malaikat Jibril, dan termasuklah Nabi Isa diangkat ke langit juga pada tanggal 10 Muharram. Dan jangan dilupakan ada sejarah hitam kepada umat Islam, ialah pelakunya pembunuhan kepada Sayyidina Husain, cucu pada Rasulullah, di padang Karbala, juga terjadi pada tanggal 10 Muharram. Masya Allah. Ini catatan peristiwa ni yang kalau kita nak detailkan satu persatu sudah yang ada ni tak mencukupi bagi kita. Tapi kita kena tahu sejarah-sejarah ini ya. Ini 10 Muharram. Kita ada juga mungkin catatan ya, 10 Muharram pertemuan pertama di tangga surau. La ilaha illallah. Dating dia 10 Muharram rupanya. Ya, mula-mula ya, baiklah ya. Baik, jadi kita nak lihat sekarang ni, jadi peristiwa-peristiwa ni sangat banyak ya. Sangat banyak. Jadi sesuailah kalau kata 10 Muharram yang berada dalam bulan Muharram ni, yang kita bercakap padanya keberkatan, dan akan kita lihat apakah amalan-amalan yang utama yang sangat digalakkan. Dan saya dah sentuh tadi, amalan yang sangat utama dalam bulan ini ialah kita merapatkan silaturahim, silaturahmi. Ya, ini amalan yang sangat utama. Kita akan bercakap tentang amalan. Ya, cuma sekarang tadi pendetailan tentang bulan Muharram, ada peristiwa yang hebat pada tanggal 10 Muharram, artinya ianya kita menghayati sejarah peristiwanya untuk kita ambil kisah Nabi Adam, kisah Nabi Ibrahim, kisah Nabi Idris, kisah Nabi Sulaiman dan sebagainya, yang mana peristiwa-peristiwa ini semuanya membawa maksud yang besar kepada kita bersama. Ya, ada maksud daripada Allah kepada kita bersama, untuk kita lihat apa maksud daripada peristiwa yang terjadi kepada para nabi dan rasul yang terjadi ianya pada tanggal 10 Muharram. Ya, saya tarik tadi, berlaku pada Nabi Sulaiman, diberi kepadanya kerajaan, kekuasaan. Nabi Sulaiman ni ya, yang dia takbir ni, kekayaannya ditakbir bukan sekadar kekayaannya, kekuasaannya bukan kepada manusia, bahkan kepada jin, binatang. Ya, jin pun memahami bahasa apa yang Nabi Sulaiman sampaikan. Masya Allah. Semut. Nabi Sulaiman berjalan, semut perintahkan, raja semut ni perintahkan rakyatnya supaya masuk dalam sarang. Nabi Sulaiman fatabassama dhahika. Nabi Sulaiman senyum, dia faham bahasa semut. Ini kisahnya banyak terjadi.